Kamu dah dapat. Okey. Seminggu kaget tempat tidak ni buat jerik. Kata. Lagi dah minta aku dah iman doi. Timun. Sambal. Sambal big. Dom di apatnya. Oke, ngaji kena cacing kepanasan. Oke. Nana. Last guys, last. Mau? Selesai. Selesai. Mari, mari. Mau buat nuruk buat. Ini bunga babal le. Dengan arah lutein. Hello guys. So, itulah santai-santai. Dipinjok baju Jumat. Mungkin pasti aku akan upload video mungkin minggu suat di suat turuk nyamar di mo lebih kepada ngetop lah. Sebab ngetop nanti yo perlukan tenaga lah. Sebab kalau nina anai mungkin sampai 2 brand muno kami masuk dalam masa ni berat muno seharui dapat lah. So kami berkesempatan lah aku akan upload mungkin cara top sebab sebayu ti kugi upload namburi cek di ku depu suggestion ti lah. Depu suggestion cek ku akan upload ngetom pedi lah pasti man-man lah man-man nu nu santai no ketang lah atir lah cara ya di kampung lah masih dengan hak video ti nak buat anak saja cukup thank you aman lepas lepas so emang tahu sama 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 ni kau ni lah. Aku dah nyamuk. Halo bawa aku. Ni ni. Tengok. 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 Tengok.